Assalamualaikum dan salam Sarawakku sayang. Ketua Menteri Dato' Patinggi Abang Zuhari Tun Abang Haji Openg menegaskan hanya calon orang Sarawak sahaja yang layak untuk bertanding dalam pilihan raya negeri PRN. Jelas beliau, perkara tersebut telah dinyatakan dengan jelas dalam Perlembagaan Negeri Sarawak. Dato' Idris Buang pun call for amendment to Article 6 of the State Constitution. Is that something that the state is looking into? That is his view. Is that something the state is looking into also? Not necessarily so. Because we consider, we think. What if, let's say, somebody from Semenanjung would stand in the no, for Sarawak. Yeah, for Sarawak. Well, the Sarawak, the constitution is very clear. Very clear. It must be state Sarawak. Must be very Sarawak. Clear. But he spoke about the word resident. Huh? No. It must be Sarawakian. Yeah, very clear in the constitution. Very clear. Very clear. Yeah. So they don't need to amend. No need. I don't know what he wants. Maybe Parliament. I don't know. Because Parliament, you know, Malacca can state in Penang. Can say Pahang. You see. Right. Maybe we are governed by parliamentary election. The one we, but then our constitution is very clear. State election. Malaysia. Gara-gara mahu mengaut keuntungan RM1, seorang peniaga didenda RM10,000 kerana menaikkan harga penutup mulut dan hidung jenis N95 melebihi harga kawalan. Ketua Pegawai Penguat Kuasa Negeri Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDNHEP Sarawak, Muhammad Haniza Mekecek berkata, tindakan tersebut dikenakan terhadap pemilik sebuah farmasi di Pusat Bandaraya Kuching. Semasa operasi dilakukan, didapati harga penutup mulut dan hidung yang dijual di premis tersebut ialah RM7 dan ia melebihi harga kawalan RM6. Tambahnya, pemilik premis kemudian dikompaun RM10,000 di bawah Seksyen 11 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Tegasnya, kementerian akan mengambil tindakan sekiranya peniaga mengambil kesempatan dengan menaikkan harga topeng muka susulan COVID-19. Berita jam 9 malam berakhir di sini. Saya Alatenor, jumpa lagi.